pelan dan dongakan. It's either pelan dan dongakan ataupun ketak sama linear. Okay. So, tiga ni, dalam section B ni, tiga ni ialah yang selalu keluar. Habis tu, selagi dua ni soalan apa se? Dua ni, soalan ni soalan dia akan ambil daripada section A. Dia akan switch dengan section A. Section A dia kawasan section B, section B kawasan section A, section A. So, tu yang akan biasa keluar. Boleh faham semua orang? Tolonglah faham benda ni. This is the transformasi. Dia punya soalan yang biasa keluar. So, again, saya teman orang pertama ialah transformation. Kedua ialah pelan, apa sukatan serakan. Ketiga ialah antara dia bagi korang pelan ataupun ketak sama linear. Okay, ataupun graf fungsi. Boleh? Lagi dua soalan ni, soalannya dia akan ambil daripada section A. Dia akan besarkan sikit soalan tu. Could be straight line, could be set. So, that's why saya buat dengan awak section A. Sebab soalan section A ni, kalau saya cover section A, korang boleh buat section B. Kalau saya cover section A, korang boleh buat paper 1. Sorry, kalau saya buat section A, korang boleh buat section B dengan section C. Dengan paper 1. Kalau saya buat section B sahaja, korang boleh buat section B je. Faham eh? Faham eh? Kenapa saya buat section A? Kalau korang boleh buat, kalau saya ajar korang paper 1, paper 1 je korang boleh buat. Kalau saya ajar korang section B, section B je korang boleh buat. So, dia, saya tak nak korang narrow kan. Saya nak korang wide kan. Boleh faham semua orang? Okay. I still tak reti pelan dan dongakan. Pelan dan dongakan tu sumpah cak terlukis. Again, siapa yang tak boleh buat, korang bukan tak pandai, korang malas. Tolong belajar. Senang. Saya ajar korang buat yang susah saja. Okay. Steph Stephen Win. Take with the T1 sub. Cuba kalau sempat nanti, pada hari Isnin ataupun hari Isnin kot. Hari Isnin petang, saya akan buat full version daripada paper 2A, section A sampai section C. Kesemua paper 2 section A sampai section C. Is that okay guys? So kita akan buat tiap malam ni section A, section A. Hari ni section A, besok section A. Sabtu section A. Sabtu mungkin saya tak ada. Tengok dulu macam mana. Okay. Lepas tu, Ahad saya bagi korang rehat sebab bagi korang belajar. Okay, untuk korang sejarah. Syarina nanti kita 5 gifted, okay? And then hari Isnin baru kita buat balik sambung. Lama punya. Daripada habis paper sejarah korang, habis paper sejarah korang pukul 1, saya akan buat 1:30 macam tu sampailah ke malam. Tapi kita akan ada break lah in between, okay? So I think that's all for me, everyone. Thank you so much for everyone, okay? Aku kalau orang tanya aku soalan-soalan yang dia